saya akan masuk kepada hypertension ataupun hipertensi, tekanan darah tinggi. Right. Untuk saya mulakan, saya nak anda faham apa dia systolic pressure dan apa dia diastolic pressure. Okay, biasanya apabila anda pergi klinik, anda akan diberi satu nombor, iaitu seperti 120, kemudian dia sengkang situ 80. Okay, angka yang pertama ini adalah systolic, angka kedua adalah diastolic. Apa maksud systolic? Systolic adalah tekanan darah ketika jantung mengepam. Okay, systolic adalah tekanan darah apabila jantung mengepam. Manakala diastolic, yang bawah ini, adalah tekanan darah apabila jantung rehat. Okey, yang mana lebih bahaya? So di sini kita nampak sebenarnya yang lebih bahaya ialah diastolic pressure. Kenapa? Kerana inilah tekanan yang semula jadi tinggi walaupun jantung anda tidak mengepam. Okey, right. So kita lihat nombor-nombor yang anda harus faham. Sekarang didapati bahawa tekanan darah mempunyai kesan yang sangat-sangat penting terhadap kesihatan badan. Dan dengan hanya mempunyai tekanan darah yang tinggi sedikit pun, sudah boleh menjejaskan kesihatan jantung dan juga kesihatan buah pinggang. Baik. So, apa yang telah dipersetujui oleh badan-badan perubatan sedunia ialah sepatutnya tekanan darah harus kurang daripada sistolik 120, bawahnya 80. Apabila tekanan darah meningkat pada 120 hingga 129, ini sudah menunjukkan bahawa tekanan itu dah mula, dah ada bunga-bunga untuk menjadi tekanan darah tinggi. Apabila ia dah sampai 130 ke atas, ataupun apabila ia sudah melebihi 80 ke atas, ini sudah dinamakan sebagai hypertension ataupun tekanan darah tinggi stage 1. Dan kalau ia melebihi 140 dan 90, ia sudah stage 2. Dan kalau ia melebihi 180 ataupun diastolic yang melebihi 120, ini sudah dianggapkan sebagai krisis ataupun keadaan yang getir yang harus diambil tindakan secara drastik. Baik. Ada juga perkara-perkara yang perlu diberi perhatian ketika mengambil darah. Kerana sekarang orang dia mengambil darah dengan menggunakan mesin di rumah. Okay? Harus faham bahawa perkara-perkara yang saya akan sampai ini akan mempengaruhi tekanan darah yang diambil. Okay. So, saya akan bagi kaedah yang tepat untuk anda mengambil darah. First kali, cuff yang betul. Cuff ni adalah benda yang dililitkan di bahagian lengan. Okay? Ataupun di bahagian pergelangan tangan. Cuff yang terlalu besar ataupun terlalu kecil akan memberi bacaan yang salah. Seterusnya, cuff tersebut perlu direct bersentuh dengan kulit. Dia tidak boleh ada baju ataupun kain di atasnya. Seterusnya, sebelum mengambil tekanan darah, anda perlu duduk, rehat, tenangkan fikiran selama 5 minit, barulah cek tekanan darah. Jangan terus daripada naik tangga, bergegas-gegas, tiba-tiba ambil darah, memang tekanan darah anda akan naik. Seterusnya, dinasihatkan tidak mengambil darah selepas makan ataupun selepas menjalani senaman. Harus berehat sekurang-kurangnya sejam. Okay? Tidak selari dengan jantung. Maksudnya, mesin itu tidak diletakkan selari dengan aras jantung. Maksudnya, apabila kita duduk, contohnya, mesin itu perlu berada selaras dengan jantung. Kalau mesin itu terlalu bawah daripada jantung ataupun terlalu atas daripada jantung, ini juga akan mempengaruhi tekanan yang dibaca. Dan seterusnya, posisi belakang harus lurus, tak boleh menyandar, bengkok, kaki tidak boleh menyilang. Okay? Kemudian anda tidak boleh berada dalam keadaan stres, tidak boleh bercakap. Kalau mereka yang minum kopi ataupun rokok, harus berehat selama 30 minit. Dan aircon yang terlalu sejuk ataupun suhu yang terlalu sejuk dan pundi kencing yang terlalu penuh juga boleh mempengaruhi tekanan darah. So, harus faham faktor-faktor yang saya cakapkan sini untuk mendapatkan bacaan yang tepat. Dan untuk mendapatkan diagnosis sama ada anda mempunyai tekanan darah tinggi atau tidak, anda harus jalankan 3 kali bacaan tekanan darah tinggi pada hari yang berlainan, pada waktu yang sama. Contoh, hari ini saya ambil jam 11, anda harus rehat mungkin sehari. Lusa ambil jam 11 pagi, dapat lagi satu bacaan. Kemudian
dua hari lagi, ambil lagi sekali. Dan di situ anda averagekan. Ya, maksudnya kita lihat, adakah pada tiga-tiga keadaan itu tekanan darah itu tinggi. Kalau ia dalam julat yang tinggi, barulah kita namakan sebagai tekanan darah tinggi. Maksudnya di sini, tekanan darah tinggi tidak boleh diambil keputusan ataupun kita tidak boleh namakan seorang itu mengalami tekanan ini dengan hanya mengambil sekali sahaja bacaan tekanan darahnya. Ia harus berlaku dalam 3 kali pada hari yang berlainan pada keadaan yang selesa. Baik. Jenis tekanan darah tinggi dibahagikan kepada beberapa. Antaranya primary. Primary ini selalunya disebabkan oleh memang tak tahu. Maksudnya 90% daripada tekanan darah tinggi memang saintis tidak tahu apa punjanya. Dan ini didapati berkait rapat dengan gaya hidup sehat. Mereka-mereka yang tak jaga gaya hidup mempunyai tekanan darah tinggi apabila meningkat usia. Secondary maksudnya ia disebabkan oleh masalah-masalah lain. Contohnya mereka yang kuat berdengkur, mereka yang ada masalah buah pinggang, mereka yang ada masalah ketumbuhan, masalah tiroid, mereka yang mengamalkan ubat, kesan-sampingan ubat seperti pil perancang, ubat sesama, ubat tahan sakit. Mereka yang mengalami dadah, termasuklah mereka yang ketagih alkohol, juga mudah mendapat masalah tekanan darah tinggi. Dan seterusnya kita ada pulmonary hypertension, iaitu tekanan darah yang tinggi tetapi di bahagian aliran darah ke paru-paru. Dan kita juga ada isolated systolic hypertension. Ini selalu disebabkan oleh salur darah yang sudah tidak lagi anjal apabila berusia 65 tahun ke atas. Dan seterusnya kita faham, kita juga ada tekanan darah tinggi yang tidak mampu diturunkan walaupun dirawat dengan ubat. Ini sudah tentu bahaya dan ia kebanyakannya berkait rapat dengan penyakit. Antara penyakitnya ialah diabetes dan juga sakit buah pinggang. Baik, so apa nasihat saya bagi mereka yang ada masalah tekanan darah tinggi? Baik, so kita faham mereka akan mempunyai komplikasi untuk mengalami stroke jika tidak dijaga tekanan darahnya. Mengalami masalah boleh buta, boleh mudah dapat penyakit serangan jantung, lemah jantung, termasuklah masalah kidney ataupun masalah buah pinggang rosak yang memerlukan dialisis dan juga masalah tenaga batin. Baik. Dan nasihat saya, kita perlu lihat faktor-faktor yang juga amat mempengaruhi tekanan darah itu sendiri. Satu, kita faham usia dan juga genetik. Ya. Apabila lanjut usia dan genetik tertentu, mudah mereka itu mengalami darah tinggi. Tetapi, faktor gemuk, tidak bersenam, kurang tidur, merokok, memakan lebih garam dan juga penyakit-penyakit tertentu seperti diabetes, masalah berdengkur, lupus ataupun autoimmune, Cushing syndrome, masalah ginjal, boleh meningkatkan tekanan darah tinggi dan ubat tertentu. Sebab itu kadang-kadang sekarang daripada mereka, pada satu hari mereka mempunyai tekanan darah yang normal. Tapi apabila cek lagi sekali, tiba-tiba darah mereka naik. So, inilah faktor yang mereka harus consider ataupun yang mereka perlu perhatikan kenapa tekanan darah mereka pada hari tersebut naik. Mungkin mereka kurang tidur. Mungkin mereka baru makan ikan masin, ikan yang tinggi dengan garamnya. Ataupun mungkin mereka mengalami stres, okay, yang sudah tentu akan meningkatkan tekanan darah pada hari tersebut. Tapi apabila dah tak stres, tekanan darah akan kembali turun. Baik, so bagaimana sebenarnya Vitex membantu? Terlebih dahulu saya akan tunjukkan komplikasi ya, komplikasi tekanan darah tinggi kepada jantung. Kita boleh lihat di sini, jantung semakin membengkak. Okay, jantung semakin membengkak. Sepatutnya yang saya tunjukkan diameter ataupun anak panah ini ialah saiz jantung. Sepatutnya ia harus kurang daripada 50% pada gambar X-ray. Tetapi bagi mereka yang mempunyai jantung bengkak, ia sudah melebihi 50% daripada saiz diameter torax ataupun bahagian dada anda. So ini adalah satu penyakit yang boleh datang kepada mereka yang buat tak tahu, yang tidak mengendahkan walaupun mereka tahu tekanan darah mereka tinggi. Ini sangat-sangat penting, tuan-tuan dan puan-puan. Kenapa? Kerana tekanan darah tinggi ini kita kenal sebagai masalah atau penyakit silent killer disease, penyakit pembunuh dalam senyap. Dia tidak ada simptom. Tetapi jika tekanan darah tinggi tidak diendahkan, tidak diambil tindakan,
sedikit demi sedikit perubahan akan berlaku, seperti bengkak jantung, rosak mata, rosak wang pinggan yang anda tidak sedari, dan akhir sekali anda sudah berhadapan dengan komplikasi yang tidak boleh diperbetulkan lagi. Baiklah, bagaimana Vitex membantu? Ia mempunyai kesan antioksidan untuk memelihara radikal bebas daripada menyebabkan penyumbatan salur darah. So, dia dapat melancarkan darah. Sudah tentu apabila saluran darah itu lancar dan lebar, tekanan darah tidak perlu tinggi untuk mengepam darah keseluruhan salur darah. Nombor dua, kesan anti radang ini mengatasi penyumbat, melancarkan darah. Dan nombor tiga, kesan telomerase activator juga mampu untuk membantu memulih sel-sel yang mungkin sudah mengalami sedikit demi sedikit kerosakan disebabkan oleh tekanan darah yang tinggi yang tidak diberi perhatian tersebut. Baik. So, ada mereka yang bertanya, sebab kita faham di luar sana semakin ramai yang sudah menyedari bahawa kadang-kadang setiap ubat yang ada untuk merawat masalah tekanan darah tinggi mempunyai kesan sampingan yang tidak begitu menyelesaikan mereka. Okay? Contohnya beta blocker yang dapat menyebabkan seorang itu merasa letih, tak bertenaga. Okay? So sini mereka nak berhenti ubat. So, bolehkah mereka berhenti? Bagi saya, ini adalah step-step yang saya galakkan. Pertama, elakkan risiko faktor yang telah saya bincangkan tadi, iaitu kurang tidur, tidak bersenam, gemuk, maksudnya harus kuruskan badan. Dan sudut genetik ini tidak boleh dihilangkan. Elakkan merokok, elakkan stres, elakkan pemakanan tinggi garam, elakkan penyakit yang bersangkutan. Maksudnya jika ada kencing manis tadi harus dikawal. Okay? Dan elakkan kesan sampingan daripada ubat seperti pil perancang. So kalau mereka makan pil perancang, harus gunakan kaedah lain untuk merancang keluarga. Elakkan daripada pil tahan sakit, termasuklah ubat sesama. Dan barulah kita boleh pergi ke fasa kedua, iaitu pengambilan Vitex secara istiqomah, yang mana diambil sebelum sarapan dan juga sebelum makan malam sebanyak 25 mil ya, setiap kali. Ketiga, walaupun mereka dalam rawatan, saya syorkan jangan berhenti ubat dengan mendadak. Ini bahaya. Kenapa? Jika seorang yang mempunyai tekanan darah tinggi tiba-tiba berhenti ubat dengan mendadak, ia akan menyebabkan masalah rebound hypertension. Apa maksud rebound? Ambil bola tenis, anda bouncekan, anda salah, anda fahamlah maksudnya, dia akan melantun lebih tinggi. So, samalah jika anda berhentikan pengambilan ubat tekanan tinggi secara mendadak, kadangkala tekanan darah itu kan melantun dengan tinggi menyebabkan mungkin anda boleh mengalami stroke. So, itu sangat-sangat bahaya. Jika anda ingin memberhentikan ubat tekanan tinggi, ia perlu dilakukan secara berhemah. Apa maksud berhemah saya itu? Maksudnya ia perlu dipotong sedikit demi sedikit secara perlahan-lahan. Contoh, anda makan 2 biji ubat. Okey, anda kurangkan kepada 1 biji ubat. Okey, selama 2 minggu. Selepas 2 minggu, anda kurangkan kepada setengah biji ubat selama 2 minggu. Selepas 2 minggu, anda kurangkan kepada setengah biji ubat selang sehari. Kemudian 2 minggu lagi selang 2 hari. Kemudian baru selang 3 hari barulah anda potong. Itu pun bergantung seandainya tekanan darah anda dalam julat yang terkawal. Tetapi jika tekanan anda tidak terkawal, maksud mungkin anda belum bersedia untuk memotong ubat. Atau perkara yang lebih penting yang selalu saya lihat berlaku di luar sana ialah mereka anggapkan ubat ni adalah segala-galanya dan melupakan bahawa tekanan darah tinggi ini sebenarnya adalah penyakit disebabkan oleh gaya hidup. So, apa yang saya syorkan, mereka harus menjalani gaya hidup sehat, iaitu bersenam, tidur dengan cukup, jaga pemakanan, barulah bergantung kepada ubat ataupun suplemen. Baik. So, di sini penting, macam saya katakan, jaga gaya hidup sehat, amalkan suplemen, insyaAllah anda boleh bebas daripada ubat tekanan darah tinggi. Right. Seterusnya, ada soalan yang cakap, saya sakit kepala, darah tinggi naik, gula pun naik. Kenapa? Sebenarnya, ini disebabkan oleh, apabila sakit kepala, ini akan menyebabkan stres dalaman. Stres dalaman ini akan mengeluarkan dua jenis hormon, yang namanya adrenaline dan juga kortisol.
Adeline ini merangsang pembebasan gula dari hati, manakala kortisol membuatkan kita tidak semakin peka kepada insulin. Maka apa yang kita lihat di sini, okay, hormon ini akan menyebabkan jantung berdegup laju dan menyempitkan saluran darah, vasokortisi yang akan meningkatkan tekanan darah. So, secara tidak langsungnya anda dah nampak sini, sama ada stres luaran, contoh anda bergaduh dengan bos anda ataupun anda bergaduh dengan pasangan anda, termasuklah stres dalaman seperti sakit kepala, dua-duanya akan menyebabkan hormon stres dikeluarkan. Hormon stres ini jika dikeluarkan secara berlarutan, berterusan, maksudnya asyik gaduh saja kan, okay, ini akan menyebabkan tekanan darah naik, gula pun naik, sebabnya seperti mana yang saya telah nyatakan.